Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Rashid. Baiklah, hari ini saya akan kongsikan bagaimana caranya kita hendak membuat bayaran bil elektrik dan bil air melalui aplikasi CIMB Click Jom Pay. Jadi jom kita tengok. Baiklah, langkah pertama kita buka aplikasi CIMB Click. Kita tekan OK. Baiklah, untuk membuat bayaran bil elektrik, kita klik pada payment. Okey, kita akan buat bayaran melalui Jom Pay. Jadi kita klik pada Jom Pay. Okey, kita dah masuk ke paparan Jom Pay. Langkah pertama tu, kita masukkan bila kod or nickname. Bila kod kita boleh rujuk di bahagian belakang bil elektrik kita. Contoh untuk TNB, bila kodnya ialah 5454. Jadi kita masukkan bila kod. Kemudian kita tekan proceed. Seterusnya reference 1 atau ref 1. Kita masukkan nombor akaun TNB. Pastikan kita masukkan nombor akaun TNB yang betul. Untuk reference 2 ni kita boleh abaikan ataupun kita boleh masukkan nombor telefon kita. Kemudian pastikan bila kod name tu betul, iaitu Tenaga Nasional Berhad. Kemudian kita boleh tick pada kotak kecil tu save as favorite supaya untuk akan datang kita senang untuk membuat pembayaran. Kemudian saya akan setkan favorite nickname dia sebagai bill TNB. Seterusnya langkah kedua, from, kita pilih account bank kita. Seterusnya langkah ketiga, kita masukkan amount dan bila kita nak buat bayaran. Jadi kita masukkan bayaran yang kita nak bayar ikut bill ataupun tu pulang pada kita lah. Okey, pastikan kita masukkan amount bayaran yang betul. Seterusnya kita klik make payment. Okey, untuk pembayaran melebihi RM250 dia memerlukan password. Jadi kita klik pada proceed. Jadi saya akan masukkan password saya. Tekan login. Kemudian kita cek butiran pembayaran sekali lagi. Jika telah pasti betul, kita klik approve. Okey, kita akan dapat SMS notification memberitahu pembayaran telah pun berjaya. Okey, di bahagian atas ada keluar status successful, maksud dia pembayaran kita telah pun berjaya. Untuk kita simpan receipt, kita klik share. Kemudian kita share lah sama ada ke WhatsApp ataupun ke Telegram untuk simpanan kita. Okey, ini ialah receipt yang telah kita buat tadi. Kita boleh buka untuk cek tengok. Okey, ini ialah receipt pembayaran yang telah kita buat tadi. Okey, seterusnya saya akan buat pembayaran untuk bil air pula. Saya akan klik pada make another payment. Okey, sama seperti tadi. Langkah pertama kita masukkan bil kod. Untuk bil air saya akan rujuk bil SADA kerana saya duduk di negeri Kedah. Kita tengok bil kod di bahagian belakang bil air. Untuk bil SADA, bil kodnya ialah 3251. Jadi saya akan masukkan bil kod. Kemudian tekan proceed. Okey, untuk reference 1 kita masukkan nombor akaun SADA. Pastikan kita masukkan nombor akaun bil air yang betul pada bahagian reference 1. Pada bahagian reference 2 kita boleh masukkan nombor telefon kita. Okey, seperti biasa kalau kita nak savekan sebagai favorite, kita klik pada kotak kecil. Okey, saya akan letakkan favorite nickname-nya ialah bil SADA. Kemudian kita klik bahagian kedua iaitu from. Okey, kemudian kita pilih akaun bank kita. Seterusnya kita klik ke bahagian ketiga amount and when. Jadi kita masukkan amount bayaran yang hendak kita bayar. Kemudian kita boleh pilih tarikh yang hendak kita bayar. Seterusnya kita klik make payment. Kemudian kita cek sepintas lalu maklumat yang kita masukkan tadi, pastikan adalah betul. Jika betul kita klik approve. Okey, kita akan dapat notification melalui SMS. Dan di bahagian atas dia ada keluar status successful, maksudnya kita dah berjaya membuat pembayaran untuk bil air. Jadi sebiasa untuk dapatkan receipt, kita boleh klik pada share. Jadi kita send lah ke Telegram ataupun WhatsApp. Okey, ini adalah receipt untuk bil air. Okey, setelah selesai membuat pembayaran, kita boleh klik pada back to home. Okey, sekian saja perkongsian saya pada hari ini. Semoga ianya bermanfaat. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.